Mi papà dura? Thank you.
itong gentil. Darah 4
Vậy được không? Apaga esto. Ya, ya. Está horrible. Ya. Kalau broadcast ya, ini terus simpan ke dalam ni kan? Hah?
dia terus simpan dalam dalam video kan? Eh? Tadi awak cancel tadi pun ada. Sabar dah nak habis dah. Mira.
Oh.
Ready dah sudah tu. Tutup ready dah sudah tu.